Saudara kisah ingin saya ketengahkan ini berlaku dialami oleh Suhana. Ketika saya katanya ketika beliau bercuti di Guangzhou, China. Saya dah bercuti di banyak negara kisi. Tapi di China Guangzhou ini pertama kali saya bercuti di sini. Tidak pernah saya bercuti dekat Guangzhou, China. Jadi peristiwa ini pastinya adalah satu pengalaman yang tak akan saya lupakan. Saya bercuti dengan girlfriend saya, kawan baik saya. Hanya kami berdua saja. Menginap di sebuah hotel di China. Hotel ni besar, luas, tapi menyeramkan. Bayangkan berdengar 897 FM hotel yang luas yang menyeramkan ini tidak mempunyai ramai sangat pengunjung di hotel ini. Maksud maksudnya tidak ada orang yang ramai menginap di hotel ini. Dari lobi tak ramai orang, naik atas jalan dekat koridor pun tak bertembung dengan mana-mana pelancong ataupun mereka yang menginap di hotel yang dimaksudkan ini. Memang amat menyeramkan Gizi. Keadaan hotel ini yang sunyi sepi. Saya ingat lagi. Malam yang dimaksudkan, malam yang pertama. Kejadian yang tak dapat saya lupakan. Bayangkan pendengar Ria 897 FM. Kisah yang dikongsi sama. Pengalaman yang ingin diceritakan. oleh pendengar kita ini mengatakan ketika malam pertama saya dengan teman duduk dalam bilik biliknya besar kesi luar biasa sangat-sangat saiz -sangat, bilik hotel ini saya dan juga beberapa maaf saya dan teman saya mengambil masa meluangkan masa dalam bilik hotel untuk malam pertama kami berada di Kuangzhou China Saya dengan teman saya cuba keluar pada waktu malam. Tak dapat saya lupakan pengalaman berkenaan. Keluar pun bukan keluar apa, Kisi. Keluar sekadar untuk melihat keadaan bilik hotel kami. Bagaimana agaknya? Di koridor bilik hotel yang sunyi sepi, yang difahamkan memang tak ramai pelancong dekat bilik hot, dekat hotel ini. Jadi kami keluar, kami berjalan saja nak tengok. Sambil tu merakamkan video kunun-kunun ala-ala seperti paranormal misteri jam 12 gitulah. Saya pada waktu itu dengan teman saya keluarkan telefon bimbit. Kita rakam, kita kata, "Oi, sunyi betul hotel ni." Dengar-dengar banyak cerita yang diketengahkan tentang hotel yang kosong ni kita berdua tinggal dekat sini Sedang jalan, jalan, jalan Kita berdiri di hadapan sebuah pintu bilik Nombor biliknya 1124 Ingat lagi 1124 Berdiri depan bilik hotel tu Kemudian teman saya dengan saya berbual-bual Kita ni bercakap berbisik lah Takut pula nanti Orang hotel yang menginap, menginap tu Mungkin kedengaran kita bising Mungkin kena marah Jadi pendengar IA 897 Anda bayangkan sedang bercakap-cakap ni Tiba-tiba Saya Dengan teman saya terdengar Ada orang ketuk daripada bilik Dalam bilik hotel Yang mana kita berdiri di hadapan pintunya Tuk-tuk-tuk-tuk-tuk Eh shh. Mak kita cakap kuat sangat lah Ganggu orang agaknya Jadi Masa itu Saya dengan teman saya rasa macam Alamak Habis kita salah Kacau orang ni. Saya dengan dia pun jalan, Casey. Apa yang berlaku bila kita jalan, nak pulang balik ke bilik hotel kami. Saya ni ternampak tau. Saya ternampak yang masuk bilik hotel dari bilik hotel kami. Saya tak perasan itu adalah pintu bilik kami. Tapi saya nampak bilik hotel ni ada seorang gadis masuk ke dalam salah satu bilik. Dan bilik itu, bilik yang gadis tu masuk adalah bilik hotel saya dengan teman. Tapi kita tak tahu. Saya nampak, teman saya pun nampak, kita jalan menunung, Casey. Jalan terus, jalan terus, jalan terus. Apa yang berlaku, Saya tengok teman saya, teman saya tengok saya. Eh. Uh, ini. Bukankah tu bilik kita kat belakang tadi? Eh berapa bilik Bilik kita. Eh itulah. Ah, uh, kan. Eh. Ah. Uh, tadi kan nampak ada orang masuk kan? Haah. Uh, uh. Eh macam mana eh? Saya dengan saya, teman saya pun terperanjat KC. Bayangkan pendengar Ria 897 FM. Kita berdua nampak orang masuk dalam bilik hotel. Eh? Persoalannya siapa yang masuk di dalam tu? Siapa yang masuk ke dalam bilik hotel? Waktu itu kami berdua takut nak buka pintu. Yalah. Kesi kalau masuk sekali dekat dalam kena serang. Perompak ke? Jadi akhirnya saya dengan teman saya kita turun ke bawah. Kita pergi ke hotel lobi untuk memberitahu pegawai katanya dekat bilik kami ada orang masuk turun bawah kita cuba berkomunikasi dengan pegawai mengatakan ada orang masuk dalam bilik kami pegawai itu kata dia akan periksa naik ke atas dengan kami berdua kami pun naik pegawai itu masuk ke sini masuk ke dalam bilik kami dia buka pintu dan dia tunjukkan dekat dalam ni rata-rata tak ada orang. Kemudian saya kata dengan teman saya, kami confirm nampak tadi ada orang. Confirm tak bidik. Saya kata pada teman saya. Bayangkan mendengar ia 897 FM. Akhirnya Akhirnya kita masuk ke bilik kami, tutup pintu dan masih lagi tertanya-tanya. Siapakah sebenarnya yang berada di bilik hotel kami? Bayangkan penerimaan 897 malam tu kami tidur seperti biasa. Tiba-tiba kesi -tiba pukul 1 pagi teman saya Nadira kejutkan. Eh, bangun, bangun, bangun. Kenapa? Kenapa pintu bilik kita terbuka? Saya nampak... Nadira nampak dengan jelas depan mata kami, pintu bilik tidur kami terbuka, KC. Siapa yang buka pintu bilik itu? Eh, siapa buka ni? Eh? Tak tahu. Eh, takutlah aku. Eh, ku... Dan teman kita memberitahu saya dengan teman saya bangun berdiri ke berdiri untuk tutup pintu bilik hotel Kami berjalan perlahan-lahan menuju ke arah pintu bilik hotel dan dengan perlahan-lahan tutup pintu bilik itu Persoalannya siapa yang buka pintu Siapa yang membiarkan pintu terdedah Saya telefon resepsion berkali-kali telefon tidak ada orang angkat Sampaikan satu kali teman saya telefon, ada orang jawab. Wei. Dengan nada suara yang lembut dalam bahasa Cina, dia kata. Wei. Hello, uh, reception. This one calling from room number. Saya sebut nombor bilik. Kemudian, apa yang berlaku Casey? Dia ketawa dekat ujung talian. <laughs> Eh, hey, siapa ni? Hello? Hello? Saya pas pada kawan. Kawan saya pun dengar. Ketawa, letak telefon. Dan malam tu, saya dengan teman saya Google. Nama bilik hotel ini. Saya tak nak sebutkan lah eh. Di salah sebuah bilik hotel di China, Guangzhou, China lah. Itu je boleh katakan. Kesi rupa-rupanya ramai yang pernah berkongsi pengalaman seram berkaitan dengan hotel yang kami tinggal. Sepanjang empat malam, kisi Four nights, empat malam. Kita tidur bilik hotel tu Macam-macam gangguan. Suara yang menakutkan. Dan orang-orang dekat sana tak ada langsung beritahu kita tentang keadaan bilik hotel ni ataupun hotel yang berantuk kami tinggal. Kami dapati lain kali kalau nak pergi ke negeri yang kami, negara yang kami belum pernah pergi, ada baiknya kami buat research dahulu. Di internet ni macam-macam cerita boleh kita korek. Selepas 4 hari Kami tak akan lagi kembali ke hotel yang sama Terima kasih Saya cuba google search uh, nama bilik hotel ni um, Dan ada uh, memang benar dikatakan ada beberapa pengalaman nah, Tak ramai eh. Cuma ada kisah-kisah yang dikongsi Saya rasa semua bilik hotel ni ada pengalaman seram lah Uh, ia bukan seperti yang apa yang didakwa ataupun apa yang dikatakan oleh pengirim kita berkenaan dengan hotel ini tapi um, salah satu kisah yang ada kaitan ini bukan daripada bukan pendengar Misteri jam 12 bukan eh ini adalah uh, dalam forum ni ada beberapa yang berkongsi pengalaman antaranya uh, yang ini seorang uh, mana kejap eh tadi saya ternampak. ah ini dia seorang uh, pelawat eh ataupun pelancong pelancong dari Sweden berkongsi uh, my spooky night at hotel dot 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 dia dengan husband lah beliau dan suaminya telah pun uh, menyewa sebuah bilik di hotel berkenaan dan apa yang berlaku malam setiap uh, pada malam hari sedang tidur uh, televisyen di dalam bilik itu menyala beberapa kali ya walaupun dah dimatikan gunakan remote matikan remote letak tapi katanya televisyen tu keep on turning on by itself every single time Uh, setiap kali kita matikan uh, channel ataupun uh, televisyen berkenaan, sampaikan uh, terpaksa call uh, reception uh, untuk beritahu masalah. Receptionis uh, mengantar seorang hotel staff untuk naik ke atas melihat masalahnya. Hotel staff naik ke atas, masalahnya ni sekarang televisyen ni dia tak ada power switch. Sebabnya kabel televisyen ni bercantum dengan wall socket. Dia terus cucuk satu lubang tu... Itu adalah wall circuit... Ini untuk menghindari ya... Eh, televisyen tu daripada dicuri lah... Jadi apa yang berlaku... Pasangan suami isteri kata... Dia panggil uh, hotel staff naik atas untuk periksa... Matikan TV... Dia pun duduk lah... Duduk... Kemudian hotel staff ni yang naik atas ni... Tak tahu bahasa Inggeris... Ya... Kita... Uh, katanya kita bercakap... Uh, pasangan Sweden ni lah bercakap dengan hotel staff ni... Menggunakan bahasa Inggeris dan bahasa Isyarat... Kemudian hotel staff um, hotel staff tried to off the TV and then he waited. Ya yeah, dia tunggu untuk beberapa minit. Kemudian dia tunjuk, "Dah okey, apa dah okey, dah okey." Dia kata dah okey. Saya kata, "Tak, tak." Ha, jadi uh, yang berkongsi ni katakan, uh, "Tidak, tidak. Dia akan on balik. Kau tunggu." Cakap, "Wait, wait, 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 wait." Angkat tanganlah, suruh so tunggu. Dia tunggu, tunggu, tunggu. Okey apa, apa? Tak ada apa-apa, tak ada apa-apa. Dah okeylah, dah okey. Jadi okeylah, malas nak layan, dia keluar, kita pun tidur, tutup lampu. Lat, satu minit, dua minit, televisyen tu menyala lagi. Seram. Uh, in the end, husband dia tak tak sanggup ya, yeah, kerana terlampau bising sangat. Husband uh, saya katanya pergi ke belakang TV tu dan rentap wayar TV sampai putus. Terus televisyen mati. Wah, itu antara pengalaman eh. Hotel di Guangzhou, China. Okey, seterusnya ni, uh, siapa di antara anda ya suka bermain computer game. Uh, ya ataupun bermain game lah. Tak kisahlah PlayStation ke, Xbox 360 ke, PUBG mobile ke, bermain uh, mungkin game di komputer anda sampai lewat malam, mungkin kadang-kadang sampai 1 pagi, sampai 2 pagi kejadian ini berlaku pengirim kita bernama Nur Hashim. Beliau berkongsi satu peristiwa, pengalaman yang tak dapat dilupakan kata Nur Hashim. Assalamualaikum KC dan juga para pendengar Misteri Jam 12. Assalamualaikum salam. Saya Nur Hashim nak berkongsi sesuatu. Saya ni hantu game. Saya boleh main game daripada anak-anak saya tidur. Ya, sekitar jam 9 lebih malam. Sampai kadang-kadang pukul 1 pagi, 2 pagi. Boleh KC main game. Walaupun saya kena bangun nanti pukul 8 untuk siap-siapkan diri pergi ke kerja. Saya kadang-kadang main game paling lewat saya pernah habis game saya pukul 4 pagi. Bangun subuh memang lihat. Tapi bangun juga lepas tu tidur balik. Kesi, pendengar dia. Kesah berlaku di rumah baru kami di kawasan Sengkang. Saya waktu itu berada dalam rumah ni seorang diri. Kami belum lagi berpindah sepenuhnya, belum lagi berpindah sepenuhnya, sebab masih ada lagi renovasi bahagian dapur yang belum habis dihabiskan. Tapi rumah lama kami dah pun dijual. Ya, jadi. Anak dengan isteri Anak dan isteri saya tinggal di rumah Ibu ibu mertua saya lah Di rumah ibu isteri saya Sementara renovasi ini dihabiskan Saya pula tak selesa tinggal rumah ibu mertua Sebabnya adik-adik ipar saya mertua Sebabnya adik-adik ipar saya semuanya perempuan Jadi tak manis lah Kalau saya dekat sana Saya pun kalau dekat rumah ni tak pakai baju Kadang-kadang dengan boxer Kata Nur Hashim, sebab itulah saya tinggal rumah saya, lain dah siap, cuma dapur je tengah tengah dibuat lah. Jadi saya duduk dalam rumah tu, barang-barang sebagiannya pun dah dipindahkan sedikit demi sedikit. Antara barang yang saya pindahkan adalah game saya, Casey. Rumah baru, ada study room. Dekat study room ni dah siap dah. Televisyen besar, game PlayStation. Saya memang suka bermain PlayStation dan PC game. Jadi malam tu saya sedang bermain game Game FIFA kasi main bola. Tengah main, seronok tau Kizi. Tiba-tiba saya dengar dekat dapur bunyi tok tok tok. Macam ada orang bertukang. Saya pun toleh belakang tengok dapur. Dapur gelap dan nampak ada beg-beg pasir dan simen yang telah pun ditindihkan dekat bahagian dapur. Saya pun terus bermain game. Kemudian mendengar Ria 897 kata Nur Hashim Habis satu jam tu saya dah main game setelah terdengar bunyi tu saya nak ke tandas untuk buang air kecil. Saya pun keluar dari study room. Ya, keluar dari study room, pergilah buang air kecil. Kemudian keluar dari toilet, saya decided saya buat keputusan untuk pergi ke dapur untuk tengok bagaimana keadaan dapur saya. Jalan ni, dapur tak ada lampu kisi belum dah, lampu dapur tu belum lagi dipasang, masih lagi dalam renovasi kan. Jadi pergi dapur, gelap tau dapur. Pergi dapur, sampai dekat dapur saya berdiri lah. Bila saya berdiri, tiba-tiba saya nampak dekat sudut servis balcony. Dapur saya ni kecil, tapi dia memanjang ke si. Panjang sampai dekat ujung tu ada pintu, pintu tu servis balcony. Jadi saya tengah diri ni, pintu servis balcony ditutup. Dekat servis balcony ada ada tingkap saya boleh nampak servis balcony rumah saya ni. Tengah berdiri dekat servis balcony saya nampak ada orang hitam Kesi Tengah berdiri tegak tengok saya. Eh, saya cerita ni pun meremang buluh roma eh. Oh, oh, oh. Saya tengok eh. Apa situ? Selepas saya tenung dan renung untuk beberapa saat Kesi baru saya perasan itu adalah orang hitam tengah berdiri dekat servis balkoni sambil memandang ke arah saya. Pendengar Ria 897. Waktu tu saya rasa meremang sangat. Saya tak tahu nak buat apa sebenarnya. Saya pusing terus masuk study room, matikan game TV semua. The next moment saya nak pusing ke belakang, saya tengok dekat dapur yang gelap pintu dapur tu ya betul-betul dekat tembok pintu dapur ada orang tengah menjenguk ke saya pusing ternampak kepala orang macam tengah jenguk saya waktu tu saya keluar dari study room saya terus jalan masuk ke bilik master bedroom tutup pintu kunci dari dalam saya naik atas katil duduk tak tahu nak buat apa saya hanya baca Al-Fatihah, ulang berkali-kali baca Al-Fatihah. Kemudian terlampau penat, saya tidur, sampaikan saya bangun pun lambat, Casey. Bangun ke, untuk kerja lambat. Bangun, mandi cepat-cepat, keluar rumah. Pengalaman saya ni memang tak dapat saya lupakan, Casey. Tapi kehadiran orang hitam dalam rumah saya di kawasan Singkang ni hanya sekali saja saya kena. Satu kali. Satu kali. Keesokan malamnya, saya rasa takut juga. Tapi saya dah buat persiapan. Lampu semua saya hidupkan dulu. Saya tak main game, Casey. Saya duduk dekat living room. Kemudian saya beli satu lampu putih yang besar. Saya taruh dekat dapur. Tak ada apa-apa penampakan. Tak ada apa-apa gangguan dengan ketukkan macam malam semalam. Tidak ada. Malam ketiga, tidak ada. Keempat, kelima, sampailah rumah saya siap seratus peratus. Sebelum berpindah oleh kerana saya dah terkena gangguan, saya telah pun menjemput seorang ustaz datang ke rumah untuk membacakan sedikit doa selamat dan saya panggil seorang pakar perubatan untuk semah rumah. Barulah anak dengan isteri saya ikut masuk dan tinggal bersama sampai ke hari ini. Hello, selamat pagi. Hello. Hello, selamat pagi. Ah, selamat pagi. Siapa bercakap ni? Saya Puan Hasna sini. Puan Hasna, panggilan dari mana Puan Hasna? Daripada Isyun. Oh, orang Isyun eh. Ha. Pengalaman Puan Hasna tentang apa? Silakan. Ha uh pengalaman saya dalam tahun ni eh mm -hmm. uh, untuk hari raya haji tu hari mm -hmm. saya pergi balik kampung balik oh, Melaka Melaka mm -hmm. uh, uh, saya bersama suami dan juga anak-anak lah mm -hmm. tapi pergi ke sana untuk jalan-jalan untuk gi mak cik makcik tapi anak saudara ni dekat dah ni macam mana kita pergi ni adventure boleh dekat kubur <laughs> Saya bilang, oi, bahaya tu nak pergi kubur. uh Budak-budak -huh. lagi nakal. Uh-huh. Lagi naik Habis dia cakap Okeylah boleh Lepas makan semua Kita makan yang siapa dah Makan daging semua ni kita beli es krim lah, ni lepas nak beli es krim tu Naknya buat apa hmm. Kau jangan main-main kau gitu, Kata budak-budak tu cakap Kita, kan, kita kasihan tu makan es krim lah Makan hmm. <laughs> okay, es krim Okeylah Kita orang Singapura Kita tak tahu macam mana luasnya kubur tu Kita dah jalan Semua pergi keluar Masuk ke dalam Rupanya dia ajak saya pergi ke Kubur lima bangsa lah KZ yes, uh-huh. Oh. Si. Kubur Cina mm -hmm. uh Melayu mm -hmm. uh Sani mm -hmm. uh Jepun Dan kubur India Seram <laughs> pula macam ni ketawa Ui Sampai mana Macam-macam binatang kita jumpa Antara hidup dengan mati <laughs> kali Kita orang ni dua-dua lah Kita dah berumur Budak-budak ni lagi-lagi naik-naik Lagi, -lagi, naik lagi dengan orang suka hmm. Ni itu Itu apa ni Itu ni Kita mana dah tahu benda apa tu Apa benda tu melayang-melayang hmm. Hmm. <laughs> Okey kita lah Kita pergi kubur selanjutnya Eh hey, tak nak aku bilang Sebab apa Tu kubur Zani itu bahaya dengan kubur Jepun. Hmm. Cuma masukkan parut, masuk sekali ada macam satu binatang lagi. Tapi tak tahu wah, binatang ke penunggu ke apa. Hmm. Sampai ranai kita dah ke tengah-tengah dan dia tak boleh nak keluar. Hmm. Tak boleh keluar ke kanan tak boleh, ke kiri pun tak boleh. Terpaksa kita tahan. Dah budak tu pekik-pekik dekat dalam kereta. Satu kereta ada tujuh orang lagi. <laughs> So, saya, suami saya, anak-anak anak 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 buah. Hmm. Ada tujuh orang dekat dalam kereta. Sekali nak keluar-keluar tak boleh. Kalau so, memang, ketan diam sudah. Dia bilang, kita tengok apa akan terjadi. Oh, macam-macam, eh, macam-macam, macam-macam imbasan yang kita jumpa dekat kubur situ. <laughs> Adanya orang bertembang, ada binatang, ada binatang liar, macam-macam ada. Kali paginya kita dah keluar semua pagi balik rumah pak cik. Saya pergi pak satu warung tu saya cerita dengan pak cik ah dengan pak dengannya dengan budak, -budak ni ni bapa. Saya tanya tu ah kaki nak tanya boleh. Boleh hmm. cakap. Malah pergi mana? Lepas makan semua kita adventure. E, adventure pak mana? Dekat kubur. Kubur mana? Kubur lima bangsa. Dah kena maki amun. Kau gila ke apa? Kau pergi ke sana? Ha, ke sana, sampai sana nanti ada, ada orang yang dia tak boleh keluar daripada sana Nak obat ni susah tau Antara hidup dengan mati Kau ke sana nak nanya apa Pergi bawa pakcik-pakcik ni jalan Kita adventure. rancang lah dia bang. Kita nak kasi hantu makan es krim <laughs> Sekali kena ampun tengah bangun Saya pernah dekat Singapura Saya pernah tak pernah masuk kubur macam itu Ini sampai masuk kubur Jepun sekali <laughs> Tak, Nancy. Saya punya tu selanjang. Saya buat tak apalah. Ini je lah. Sekali dah penghabisan. Anak saya bilang, nanti dek, kita datang, kita pergi lagi. Oh, tak nak. Saya bilang, nanti mati. Nanti mati, nanti kantung nanti. <laughs> Itu je lah, Nancy. Cerita saya. Hmm, terima kasih ya, Puan. Ya, sama-sama, Nancy. -sama, Selamat pagi. Selamat pagi, selamat pagi Puan. Tugas. Selamat tugas. Terima kasih, Puan. Selamat malam. Selamat, Selamat malam, Sel selamat malam Puan. <laughs> Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada Abang Gesi dan juga pendengar misteri jam 12. Uh, saya Aziz uh, asal dari Pontian. Uh, saya ni uh, yang pernah hantar mesej 3 minggu lepas. Uh, saya ni merupakan uh, golongan OKU penglihatan. Okey, um untuk yang kali ni saya nak uh, menceritakan tentang mimpi saya. Okey, um, Masa kecil-kecil dulu saya pun dah nampak okay? Sampai umur 5 tahun so, Sekarang ni saya dah 18 tahun dah tak nampak Sekarang ni umur saya dah 23 tahun dah okay? Dah 18 tahun dah saya tak nampak okay? Apa yang saya nak ceritakan ni Kalau memang kalau dalam mimpi saya boleh nampak Walaupun saya dari sekarang ni memang saya tak nampak Tapi dalam mimpi memang saya boleh nampak Uh, mimpi saya ni Saya tengok cerita Munafik 2 Di sebuah pusat sumber sekolah Okey uh, Memang sebenarnya cerita Di dalam YouTube tak keluar lagi Tapi um, dalam, Biasalah mimpi kan Okey, dalam cerita tu uh, Kan ada part yang mana uh, Ustaz Adam bacakan ruqyah pada Sakina Ataupun Samson Yusof bacakan ruqyah Untuk menghalau jin uh, Yang berada di dalam kononnya berada di dalam peredaran maya Karin lah yang sekinah tu. Okey, dalam uh, apa? Uh, dalam tu dalam part tu uh, kata siapa yang lemas semangat jangan tengok. So ayat-ayat ruqyah ni kata boleh uh, boleh juga mengundang makhluk halus kan. Okey, dalam mimpi saya tu saya uh, tengok part yang tu. Tadi tiba, -tiba, tiba, tiba macam terpapar part tu dalam TV tu, dalam mimpi saya terpapar part tu yang di mana aa, yang memang saya memang jelas lah nampak aa, apa yang mayakar ni panjat pokok lah dekat hutan kan aa, jadi macam benda tu satu action yang agak berbahaya juga aa, kan? tapi yalah dah, dah berpengalaman dalam bidang lakonan eh. Kan? daripada saya macam bahaya juga Okey dalam cerita yang munafik tu ni berkaitan dengan mimpi saya. Dia panjat uh, memang apa dia bacakan yang ruyah tu. So um uh, dalam apa bacanya ayat, ayat ruyah tu saya tiba-tiba pandang belakang. Ah uh, masa tu saya nampak ada perempuan hitam. Ha um, berjalan-jalan kat belakang saya. Pastu Ayah perempuan hitam tu aa, Pergi ke arah saya Lalu bisik bahasa yang saya tak faham Suara macam tu saya memang tak faham apa yang dia cakap aa, Jadi aa, kesimpulan yang saya nak bagi Memang ayat ruian ni juga Boleh mengundang kehadiran jin aa, Jadi memang betul lah kata pengarah aa, So pada yang lemah semangat tu jangan tengok aa, Itu je lah yang saya dapat Kongsikan pada pakisi dan juga pendengar Misi 12 Maaf lah kalau tak seram Sekian Terima kasih Selamat malam uh, Semua ikut eh Tawa makcik tadi eh Seram juga eh Terima kasih pada teman kita yang berkongsi eh Kisah Misteri Diria 897FM Assalamualaikum PC Saya Shalice Kalau PC masih ingat dengan saya uh, Lama dah saya tak Dengar Mr. Jun 12 secara langsung uh, Saya Nak cerita Kisah waktu saya Tinggal di rumah lama Saya uh, Dalam 2008 Macam tu Dekat rumah tu PC Ada dalam enam orang dua orang penghuni tu sepupu lah kira sepupu dua orang lelaki seorang nama uh, Faizal seorang nama Adi uh, dua orang sewa bilik bilik pintu pintu, -pintu bilik dua orang bersebelahan dengan pintu pintu masuk keluar masuk rumah lah kan sebelah pintu bilik dua orang tandas bilik air sebelah bilik air pula dapur terus sikit Uh, bilik bilik tengah, bilik tengah tu bilik kakak saya kesih <coughs> hujung sekali master room bilik saya dengan mak saya uh, tingkap dapur dengan tingkap dapur jalan sebelah berhadapan tingkap bilik kakak saya dengan sepupu sepupu lelaki saya tu pun berhadapan <coughs> uh, Adi dengan, dengan Faizal ni pernah cakap dia orang pernah nampak something dekat tingkap kakak saya dia macam lembaga besar lelaki melekat ataupun berada dekat tingkap tu mulanya kita orang semua tak percaya apa yang dia cakap tu apa yang dia sampaikan dekat kita orang sampailah satu masa tu saya saya um, on kola dengan kawan dekat bilik saya lah, dekat master room tiba-tiba saya rasa panas dekat bilik tu, jadi saya buat keputusan untuk pergi, pergi bilik kakak saya uh, kat situ saya on, on kipas lah, kan sebelah tadi kat bilik sebelah kan rasa panas, so saya on kipas tiba-tiba saya menggigil tiba-tiba saya menggigil Casey kat situ. Saya pun saya tak saya tak fikir bukan-bukan lah. Saya menggigil, saya matikan kipas. Saya tak sedar hati, tak sedar hati. Saya balik lagi masuk kat bilik saya, kat master room tu. lepas tu, esoknya petang tu saya tidur betul-betul. Kepala saya uh, kat bawah tingkap. Saya macam antara mimpi dan sedar Macam ada bayang-bayang gelap Bayang-bayang hitam kat atas saya saya terus tersedar waktu tu petang lepas asar kalau saya tak silap uh, mulalah uh, rasa lain macam kat rumah tu uh, mak saya uh, mak saya jenis tak percaya benda-benda macam tu tapi tak tahulah kali kali ni dia dia masuk bilik kakak saya dia duduk menghadap kat tingkap bilik tu mak saya bacalah surah yasin Lepas tu tabur-tabur garam kat tingkap tu tiba-tiba bulu roma mak saya menggigil ya, Casey. Itulah first time first, first time mak saya uh, rasa macam tu. First time tak pernah pernah dia rasa macam tu selama tinggal kat rumah tu. Mak saya uh, cakap dekat situ kau keluarlah dari rumah ni, pergilah cari rumah lain, tempat lain janganlah ganggu kami. Ah uh, itu je lah Casey, saya untuk kali ini. Terima kasih pada pengirim kita yang berkongsi kisah untuk Misteri Jam 12. Assalamualaikum, Kaisi. Saya Abi Kulai. Okey. Saya ni ada, satu kisah nak dikongsikan sama rakan-rakan. Ah, -rakan. ha, kisah pasal penamping. Ah, ha, kisahnya begini. Kawan saya dulu ada pakai penamping Kaisi. Tapi sekarang dia dah keluarkan ha, sebab dia cakap benda tu dia tak bawa kan. Asalnya dia pakai untuk bukan untuk kuat tapi untuk kerja. Aa, dia kerja tak penat, rajin Aa, Dia pakai untuk tujuan tu lah Niat dia Tapi pada satu hari Dia cerita kat saya Bila dia tak amalkan apa yang Perlu diamalkan Yelah kalau kita pakai penamping ni kan Kita kan kena Kasih makan Kena ada dia punya syarat-syarat Kita kena jangan langgar pantang Benda tu macam tak nak ikut dia ke si Aa, Macam pendamping dia tu dah tak nak ikut dia lagi lah sebab apa yang dia kata saya, kat saya dia dah mula menunjukkan penampak kan aa, lagi satu aa, bila dia pakai penampak ni dia cakap apa bila kalau dia pergi setengah setengah tempat tu dia macam boleh nampak ke si kadang-kadang kalau macam lewat malam dia nampak perempuan tak ada muka lah dia dengar suara-suara aneh nak tidur nak buat bayang-bayang Kena tindih Tengah bawa kereta Nampak macam kelibat Apa ada orang kat belakang Benda tu macam menghantui diri dia ha, Jadi Dia cerita kat saya Dia dah keluarkan balik Nasib baik orang yang masukkan tu hidup lagi Kalau orang yang masukkan tu dah tak ada ha, Masalah juga kan Itu ha, je lah Dia cerita kat saya Dia cakap Dah setengah-setengah orang mana yang tak boleh Tak kuat Yang tak boleh nak bawa benda ni Kemungkinan boleh gila sebab masa yang masukkan tu pun dia di situ juga dia kata kalau kau betul tu bersedia ah uh, kau buat kau pakai. Kalau kau tak nak kau pulangkan. Uh, ah ha, apa yang dicakap saya uh, dan saya kongsikan. Okey terima kasih. Uh, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Ini kiriman yang saya nak bacakan datangnya daripada Kak Fatiah berkongsi pengalaman katanya Assalamualaikum kisah,ualaikum Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Kakak nak ketengahkan peristiwa kakak menetap di rumah Mak Cik Kakak di Pontian Johor pekan nenas. Jadi kami telah pun ke sana kerana pada hujung minggu nanti anak saudara kakak ni akan tamatkan zaman bujang. Jadi kita ni memang keluarga rapat sangat. Uh, walaupun tinggal berjauhan, ya, mak cik kakak ni, uh, mak cik kakak ni merupakan adik beradik kepada mak kakak lah. Uh, jadi satu ketika dahulu Singapura dengan Malaysia ni kita uh, bersatu, okay, si. sebelum kita berpisah. Jadi masing-masing ni uh, boleh buat pilihan nak duduk Singapura, nak duduk Malaysia ataupun Johor lah. Jadi mak cik kakak Memilih untuk duduk di Johor, Malaysia. Mak kakak pula pada waktu itu memilih untuk menetap di Singapura. Jadi maka bila berpisahnya Singapura dengan Malaysia, walaupun kita berpisah kita tetap, eh, adik beradik sebab tu ramai orang-orang uh, Malaysia ni juga ada saudara di Singapura, begitu juga di Singapura yang ada ramai saudara di Malaysia. Berbalik pada kisah yang kakak nak kongsi kata Kak Fatia. Pada hujung minggu nanti. Anak saudara akan tamatkan zaman bujang Ada majlis persandingan yang akan berlangsung Kami sampai dekat rumah tu Rumah makcik di Pontian Johor ni Pada hari Selasa kesi. Sebab kita memang dah buat persiapan Nak riwang Antaranya nak siapkan berkat Nak tampal stiker Ya nak gotoroyong lah Majlis Majlis uh, persandingan akan berlangsung pada hari Sabtu kesi. Jadi hari Selasa, petang kita sampai, biasalah kalau dekat kampung ni memang cukup relax, saya memang suka sangat balik kampung. Jadi um, pengalaman saya bila sampai tu, sama-samalah kita tolong berkutu royong dan waktu malam saya memang favourite. Saya suka sangat udara yang agak dingin, kemudian bunyi cingkrik dekat luar tu kalau duduk dekat bahagian ambin rumah tu KC, mendongak ke langit boleh nampak bintang KC. Sebabnya kawasan rumah makcik saya di pekan Nas memang gelap. Dekat luar memang tak ada lampu jalan. Jadi sedang saya duduk, saya katanya di sini duduk dengan suami, tengah duduklah minum kopi sambil berborak-borak. Itu pada malam yang pertama. Eh. Saudara mara yang lain belum sampai lagi. Mereka akan sampai pada hari Rabu. Saya dengan suami sampai lebih awal lagi sebab kita ada cuti yang lebih kita gunakanlah dan kita bawa sekali lah mak kita yang nak sama-sama gotong-royonglah dengan adiknya. Jadi saya dengan suami duduk dekat luar sambil-sambil tu kita bercakap berborak-borak. Memang saya suka atmosfer pada malam tu. Tiba-tiba saya dengan suami terdengar kisi. Bunyi situasinya contoh eh mungkin lah pada waktu malam di Pontian Johor Pekan Nenas suami dengan isteri Kak Fatiah dan suaminya duduk dekat Ambin rumah makciknya tengah duduk ni saya dengar bunyi burung hantu saya dengar bunyi anjing gesi anjing menyalak burung hantu Malam tu Saya tengok suami Suami tengok Suami kata Woi macam-macam bunyi malam ni eh Saya pun marah suami Bang Jangan tegur lah Apa jangan tegur Tu kan binatang Lain lah kalau dengar bunyi perempuan mengilai ke Abang Saya marah suami Kata Kak Fatiah jadi, waktu tu tengah duduk santai, ya, sekali-sekala akan dengar bunyi bunyi burung hantu kemudian bunyi anjing lalu suami katalah yang kopi dah habislah buatkan boleh tambah lagi abang tunggu kejap saya pun angkat cerik air tu masuk ke dalam rumah nak bancuh lagi kopi ya masuk dalam pergi dapur bancuh kopi dengan bancuh ni eh ya. saya dekat dapur seorang ni Tiba-tiba saya perasan dekat dapur macam ada orang lalu tau. Lalu melepasi bahagian tingkap dapur tu. Siapa jalan dekat belakang ni? Saya pun angkat cerik tu. Saya keluar sekejap. Keluar. Suami saya tengah duduk. Saya pun duduk balik. KC. Tadi bunyi anjing yang menyalak tu agak jauh. Sekarang ni bunyi yang makin lama makin dekat KC. Makin dekat dengan suami dengan saya Saya sampai toleh kiri kanan Dan saya kata pada suami Bang Bang kita masuk bang Tak sedap hatilah bang Bunyi anjing ni makin dekat Yelah yelah Suami dengan saya pun angkat lah Angkat cawan minuman Angkat cerik Masuk ke dalam rumah kisi Masuk tutup pintu Malam tu berdengar Ria 8.97 FM Kita semua dah nak tidur Sekitar jam 11 lebih malam masuk dalam bilik anak-anak saya tidur dengan neneknya. Dekat bilik lain, saya tidur dengan suami satu bilik. Dekat atas katil tengah baring, suami saya dah terus masuk alam tidur. Saya tak boleh ke si? Golik kiri, golik kanan, tak boleh. Tiba-tiba ke si malam tu saya bau pacai. Bau pacai ke si? Dalam beberapa saat bau pacai, tiba-tiba Pak Cik saudara saya masuk ke dalam bilik. Dia ketuk pintu. Tuk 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 tuk. Fatia. Ya Cik, ya, kejap kejap Cik. Saya pun bangun buka pintu. Dia kata Pak Cik masuk sekejap boleh? Boleh Cik. Kenapa Cik? Ah tak ada apa-apa. Dekat tangan tu dia tengah pegang botol. Botol yang ada air putih yang boleh disembuh. Dia pegang, dia pergi dekat tingkap dia. Kemudian dia diri, dia angkat tangan dia doa. Bismillahirrahmanirrahim. Baca doa ke Kemudian dia keluar. cik buat apa? Tak ada apa-apa, tak ada apa-apa. Dia jangan keluar. Eh, kenapa pula ni? Saya pun pergi dekat tingkap. Pergi dekat tingkap tengok luar, tengok kiri, tengok kanan. KC malam tu memang menyeramkan sangat-sangat. Malam tu memang menyeramkan sangat-sangat. Suami tidur, saya pun baring atas katil. Bayangkan tadi bau pacai, Kisi. Dari mana datang bau pacai tu? Rupa-rupanya saya bila tanya pada Mak keesokan pagi, semalam kenapa nampak Pak Lan masuk bilik spray-spray air Mak dekat tingkap. Mak saya pun katakan, dekat kampung ni kadang-kadang nanti dia akan datang. Dia tu siapa? Tak tahulah. Gangguan. Pak Lan kau tu pagar. Sedang pagar jadi benda tu tak boleh masuk Masuk dalam rumah Kau tak dengar ke dia tadi bunyi anjing menyalak tak dinti? Dengar mak Tapi tu bukan ke benda biasa Mana kat kampung ni ada anjing? Kesi baru saya tahu Pak Lan masuk ke dalam Sembur air putih adalah untuk pagar Rumah terima kasih Hello, selamat pagi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siapa bercakap ni? Selamat pagi ya Cik Cik Ha saya nama Sarif eh. Uh. Cik Sarif panggilan dari mana Cik Sarif? Aa, saya sebenarnya daripada Bukit Batu. Mm hmm. Ha ini ceritanya saya sebenarnya berminat nak tidur di kubur-kubur. Oh, anda tidur kat kubur? Ah, lama saya tidur. Aa, niat dia apa tu? Tidur untuk Tak ada apa-apa, cuma apa saya suka. Jadi kubur Kristian, kubur Cina, kubur India, ni yang last ni dah nama 6 bulan saya tidur ni ha. baru saya balik rumah. Jadi ke kejadian ni berlaku mm selalunya kawan saya hantar nasi dan air nasi ah. Cik Sarip, Cik Sarip tidur dekat kubur ni macam mana tidur? Tidur pakai khemah ke? Tidur. Dia dia ada satu khemah tapi saya hmm. tidur dekat dekat atas kubur. Dekat apa? Ada macam kawasan lipat tu kan? Ah. Ha. Ha, jadi si, dia dek, kubur dia kat mana tahu Cik Gesy? Dekat hmm belakang CBD fan itu kubur-kubur air gemuruh lah pulau-pulau punya kubur dia alihkan ke sana mm. -hmm. Ha, jadi saya dah tidur 6 bulan baru saya balik rumah mm -hmm. jadi kejadian tu berlaku selalunya uh, saya pergi dekat masjid pusat ramah tu sebenarnya maghrib tapi tu hari saya dah apa dah tertidur jadi apabila saya tertidur Uh, kawan saya datang dari gelap-gelap saya pun tak tahu. Assalamualaikum dia kata. Eh. Saya kata Waalaikumsalam. Saya tengok eh. Kawan saya nama dia saya tak terus terang cakap Rasid nama dia. Jadi saya tengok eh. Saya keluar tengok. Saya, tanya, saya bilang nak Rasid. Saya eh, apa tu enggak bawa perempuan ni? Eh. eh kau jangan merepek lah eh, dia kata. Betul lah. Apa tu enggak bawa perempuan tu? Tiga orang dia bawa perempuan. Tapi dia tak bawa. Dia mati-mati kau jangan merepek. Dia ya. kau jangan merepek. ...jadi tu perempuan tiga-tiga tu dia macam senyum. Tapi itu itu itu, itu perempuan memang dia keluar daripada pokok tu lah. Ada yang uh, CBD pen ni orang ada pingsan satu orang tengok. Pokok saya nak cakap pokok tu pokok lupa sampai sekarang ada. Jadi saya cakap dengan dengan dia macam tak percaya tau tapi dia cakap eh kau ni yang merepek ah Habis dia cakap, okey, kau terlalu masuk masuk. Masuk dekat kema tu, ada satu kubur juga. Jadi, saya cakap, saya cakap dengan yang tiga perempuan tu, saya cakap, lagi baik kau jalan yang ganggu. Dia pun jalan. Tu so, ada buang dengan saya, dia, dia macam ada kesakitan, macam tak boleh balik. Dia cakap, engkau pasal? Eh, engkau cakap betul-betul, ini betul. Habis, saya cakap dengan dia, perempuan ni kau engkau. Nah, jadi, Sebelum kejadian tu berlaku, dekat pokok tu saya tengok eh bila pukul satu pagi dua pagi tu ramai tu tengendak tempat tu terang bila saya datang eh tak ada pula ha. jadi kejadian tu berlaku dalam besoknya dia datang tu perempuan tu ikut dia itu perempuan jadi dia, dia nak balik pun takut dia nak balik takut itu tempat sana gelap ke si cuma takut dia ular ular banyak ular apa ular ular seluk Ah, jadi saya pun hantar dia balik. Saya so, cakap dengan dia lain kali kalau datang di datang kat telefon. Pasal sana kalau masuk tak ada lampu, tak ada semua tak ada. Yang takut dia ular. Jadi saya hantar dia balik ah. Kan? Sampai bus stop. Kali besok dia datang lagi. Ha, <laughs> ah, dia selalu dia buatkan sinasi air kan? Jadi apabila dia dah masuk, dia jalan kat situ juga dekat, tapi kat belakang, belakang tu dekat shelter Shelter situ ada satu shelter lah, Pusat Rabadi dia naik atas itu sekali benda tu mengaum man. dekat situ ada macam nenek ah ha. mengaum apa lagi dia lari terpekik saya pun terperanjat tempat dia tak ada lampu tak ada apa saya tengah baring ha, dekat kat atas tu itu pun sama juga saya kena kena hantar dia balik dia bilang kau jangan datang lagi hantar-hantar nasi ini semua jadi saya baru ni ah ha, baru dalam 3 minggu saya baru balik rumah saya selalu tidur kubur Dah ni Kut kat kubur Melayu ni dah, dah lama Tapi baru 6 bulan Saya balik ha. ha, Balik tapi Itu hari saya pergi lagi Sekali <laughs> Orang kat rumah ni Ambil saya balik Tunggu dia dia Tunggu saya balik Kejadian tu berlaku lah Jadi kubur kat sana Macam-macam lah -macam, ha. Tapi yang Yang last ni Saya tidur kat kubur Dekat pusara abadi Dekat tempat pulau-pulau ni semua ada kat sana tempat air gemuruh ah depan punya semua besar-besar Nah itu sajalah lah Encik Terima kasih banyak Assalamualaikum Wah, Abang nak tanya Abang Saya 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 Abang tidur dekat kubur baru habis berapa bulan yang lalu? 6 bulan 6 bulan eh Yang dulu saya tidur kat kubur Kristian hmm. Macam-macam lah saya tengok yang ada tu hmm. Teksi bila saya datang, dia cakap saya hantu. Saya bukan saya hantu. Saya datang sana, bila hmm. keputusan sana saya tak ada kedai. Hmm. Dia cakap saya hantu, dia lari. <laughs> ada satu kali tu pun sama. Uh Hujan-hujan tau. Jadi, ada satu, dua family, uh, dia ada dua grup lah. Uh. Satu uh -huh. band, satu kereta. Uh -huh. Jadi, dia orang turun dekat, dekat basur, dekat dekat depan masjid tu. Dia tak rokok lah. Uh. Kali keputusan, saya, saya tak ada rokok. tak uh -huh. Dah, dah ambil rokok. Uh -huh. Saya pun keluar lah. Uh kali perempuan juga, bini dia ke mak dia ke aku tak tahu bang bang hantu bang bang hantu hmm. terus dia angkat tangan saya bukan hantu saya manusia saya nak minta rokok hmm. dia pun lari juga Ah uh. ha dia pun lari sebab saya tidur dekat kubur Kristian kubur Cina hmm. tapi kubur India lah yang paling ini paling yang paling hebat uh. itu pasal kalau itu hari saya dah tengok ktp punya video kan hmm. Hmm. tapi kalau nak pergi kubur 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 India hmm itu memang senang jumpa punya. Hmm. Tapi jangan bawa perempuan. Hmm. Kalau bawa perempuan, perempuan ni senang diserap. Ah. Ah sebab apa kat sana ah ada perempuan tu hmm. kena serap. Susah. Abang nampak lah? Nah saya macam-macam nampak. Orang-orang orang adventure mungkin ramai jalan dengan kawan-kawan eh? ada budak eh, perempuan. Ada yang ada ni, adventure budak-budak ni, uh. dia jalan dengan air jalan suku-suku sekeluar-sekeluar, sekeluar-sekeluar, suku. saya dah cakap dengan dia. Uh. Yang kena serap, siapa tahu? Hmm. Perempuan dia. Apabila dia kena serap, hmm. dia tak tahu nak buat apa-apa. Hmm. Hmm. Tapi saya dah cakap, tadi kan Cik dah cakap, jangan, jangan. Hmm. Kan? Jadi ada satu kali tu, saya ada tolong. Hmm. Tapi ada lagi satu kali tu, dia cakap besar, hmm saya tak inilah, lah saya bilang saya, saya tak tolong lah tapi dia orang panggil apa tau so, dia punya pakcik datang hmm. hmm. bayangkan tu tak boleh main-main pasal apa uh, kalau pergi kubur malam-malam kalau bawa perempuan hmm. memang perempuan cepat cepat ditangkap saya pernah berada dekat kawasan kubur India yang anda katakan tadi ha, belum 14 uh, kawasan tu gelap hmm. eh? memang, kalau memang. kalau kubur Cina dia terang sikit tau kubur kubur Islam Melayu terang eh kubur kubur, uh, kubur India ni banyak pokok ah Okey, dekat kubu India tu, kat belum Abah, dekat situ, kat ujung tu ada kali tu. Nama kali satu perempuan, satu lelaki. Hmm. yeah, itu kali. Uh, budak Indonesia ada biasa tidur dengan saya. Hmm. Saya tak nampak dia boleh nampak sampai nangis-nangis. Hmm. -nangis. Kamu ni apa-apa? bang dia datang tak apa yang datang saya tak nampak dia datang hmm, oh, oh, oh. habis bila dia datang dia dengan saya dia empit saya kamu ni apa <laughs> kamu ni datang di Singapura ilmu banyak pasal dia orang datang sana selalu apa tau hmm. macam ngoteng-ngoteng lah hmm. Boto rumput apa ini hmm, hmm. jadi tidur-tidur kat sana hmm. dia panggil saya teman hmm. tapi bila tiba malam dalam pukul 12 lebih hmm. dia lari dia kat tempat saya oh, oh. Tidur, dia, dia, apa, dia tidur dia tidur seorang lah mula-mula tak dua orang. Oh dia tu dengan members dua orang. Ah tapi oleh kerana itu, dia dia takut dia pergi dekat abang. Ah dia lari kat tempat saya dia kata bang dia datang apa yang datang. Uh -huh. Ah itu itu lima kali dia datang. Itu kali dia macam jin eh. Hmm hmm. Ah saya tak nampak dia nampak. Hmm. Kan. Jadi dia dia, dia nangis nangai sebenarnya kamu ni apa ni. Kamu ilmu banyak kedatang sini tapi kenapa gini macam. Nah. Jadi apabila dalam pukul dekat pukul satu, saya dengar orang mengaji tau. Hmm. Sekali saya dekat situ tak ada lampu ke Tak ada lampu terus. Bila-bila saya dengar mengaji sedap betul, tak pernah ada saya dengar perempuan mengaji. Sekali dia cakap apa tau, Ini mengaji suara daripada Malaysia. Ini hmm. bukan bukan daripada Malaysia. Hmm. Jadi saya nak cari ah. Ha. Bila saya nak cari dia dia kat dia nak ikut. Saya hmm. jalanlah sampai sampai dekat blok 6 ah tak salah saya. Saya langkah saya langkah itu longkang eh. Terus tak dengar lagi. Hmm. Ah ha, bila sana kalau jalan malam memang tak ada lampu. Yang takut ni ular. Ular, ular dia dekat tengah-tengah jalan tu dia macam apa tau Gisi. Relax, dia nak kapanakan. Dia kalau siang dia masuk dekat hubo. Hmm. Ha dia kalau malam dia keluar. Hmm. Ha jadi itulah tu, lah, tu lah kalau KC kalau pergi sana bagus. Hmm. Tapi jangan bawa perempuan. Saya boleh temankan Gisi. <laughs> ha saya boleh temankan. Saya selalu tidur kat kubur mana tau Casey Kadang-kadang setiap hari tadi, tadi tadi, pun saya pergi mm -hmm. ha, Kalau Casey pergi sana tanya saya Mesti dia orang tahu Dekat dekat belakang CBD fan tu ada satu pokok besar Pokok pokok, pokok pun saya lupa Sok pokok besar pokok, pokok. pokok dia mm -hmm. ha, Itu pokok memang lah ha. Tapi bila saya tidur kat pondok Pondok tu atas tu semua kubur Kubur dia, kubur dia dari sana besar-besar Gemuruhnya kubur mm -hmm. Uh, jadi itulah uh, kita banyak nanti dia lain kali saya pun telefon lagi. Ini, terima kasih. Ini, pengalaman saya. Banyak terima kasih kasi. Terima kasih kembali. Uh, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Wow. Menarik. Ya. Eh? Ah, abang tadi telefon suka tidur dekat kubur eh. <laughs> ah, ini macam-macam ragam eh, orang di dunia ini. Tapi inilah pilihan masing-masing. Enam bulan tidur dekat kubur eh. Wah oh, ini abang kira tahap uh, uh, kalau dah boleh sampai tidur kubur ni uh, perkara yang boleh menakutkan abang adalah bukan kubur eh. Uh, adalah isteri marah bila tak balik rumah. <laughs> Yalah. Ha, tak nak balik rumah. <laughs> Itu lagi seram tu eh. Daripada nampak malu halus. <laughs> Jadi terima kasih pada semua yang mendengar Misteri Jalan 12. Saya akan undurkan diri eh uh, kejap lagi saya kerja uh, Sabtu hari Sabtu ni saya bertugas jam 2 petang jadi jumpa nanti pukul 2 petang Kita berjumpa dalam rancangan Misteri Jam 12 di Ria 897 FM. Dan pada tengah malam ini, uh, malam ini khususnya uh, cukup istimewa saya bukan seorang diri. Saya ada teman saya, Atres. Selamat kembali ke Misteri Jam 12, Atres. Selamat malam semuanya. Dan uh, Atres akan berkongsi pengalaman-pengalaman ya, uh, yang uh, beliau pernah alami. Uh, dan uh, ada yang tertanya, wah itu banyak pengalaman, mestilah. Uh, sebabnya itu ni banyak uh, jelajah. Eh? Yeah. Uh, dan